The beautiful Mecca Royal Clock Tower was designed by a Malaysian. Hampa nak tahu tak, di sebalik kemegahan menara jam di Masjidil Haram ini, ada sosok-sosok anak tempatan yang menempah nama sebagai penyumbang bakti dalam projek pembinaan menara jam ini. Kita nampak menara jam ni, kita mesti akan berbangga dengan negara kita kerana mampu lahirkan produk engineer yang berjaya. Untuk pengetahuan saudara, orang Malaysia, orang Melaka yang menjadi salah seorang ketua bagi projek pembinaan menara jam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya robbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan ngereksan sebuah video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan ngereksan sebuah video ada seorang pemuda Malaysia yang cerdas menurut Ikinya, yang Ikinya selalu bilang cerdas dan cerdas, yang mengulas tentang fakta yang sebenarnya tentang Indonesia dan Malaysia, geng. Dan beliau sekarang ini lagi umroh ya, geng ya. Dan yang sangat mengejutkan sekali, geng, Ikinya baru tahu sekarang, geng, dan baru melihat video-video itu yang akan Ikinya reksan ini, geng. Ternyata ya, geng ya, pasti kalian kalau melihat Ka'bah dan pastinya ada jam besar, ada tulisan Allah dan Muhammad Nabi kita Rasulullah SAW ya, geng ya. Ternyata, geng, itu desainernya itu orang Malaysia, tepatnya orang Melaka, geng. Subhanallah, Masya Allah. Kirain itu orang Arab ataupun orang mana, geng, ataupun orang Qatar ke orang apa. Ternyata desainernya orang Malaysia, geng. Wah. Tentu kalian sebagai rakyat Malaysia tentunya bangga tentang hal ini ya, geng ya. Itu adalah tempat suci ataupun tempat orang beribadah dari seluruh penjuru dunia untuk beribadah ke situ, geng. Ternyata adalah desainernya, pembuat jam itu adalah asli orang Malaysia, geng. Wah. Bangga dong rakyat Malaysia, geng ya. Gak usah berlama-lama, jom kita simak dulu, geng. Ikinya juga tadi tontonnya sebentar karena itu memang tekan. Memang sengaja untuk reaction bersama kalian. Kita simak bersama-sama dan kegembiraannya kita sama-sama. Oke, namun sebelum simak jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, komen, answernya apa mau benda silahkan komen di bawah, janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya, let's go. The beautiful Mecca Royal Clock Tower was designed by a Malaysian. This is Datuk Wan Nazri Wan Arya's inspiring story. Datuk Wan Nazri was born in Melaka but grew up in Kuala Lumpur. His family was poor and they live in the least developed area of KL. He was studying in Segambut. After completing his degree at UiTM, he worked for a local company. By the time he was 25, he wasn't satisfied with his life and wanted a bigger challenge. Datuk Wan Nazri decided to study masters in Germany. He used his own money that he saved up. He chose Germany because it's one of the best places to study engineering. But he doesn't speak German. He had to learn the course and study a new language at the same time. After his graduation, multiple automotive companies offered him a job. He rejected all of them. And because his passion is structural engineering, he applied for a job at a German company called SL Raj. It's a popular company that specializes in innovative architecture. In the beginning, they didn't want to hire him because he's not German or European. They felt German engineers are the best and they can easily hire any local. But the hiring manager said, "Impress me in 6 months or you have to go." And Datuk Wan Nazri did. The company won the project when Datuk Wan Nazri designed the clock tower. He was appointed as the lead consultant for the whole project. He led the project successfully from the beginning until the end. It is now the biggest clock tower and the third tallest tower in the world. Initially, even the Arabs were skeptical towards Asian engineers.
But because he performed his job very well, they respected him. Some Arabian companies even offered him a job. In 2017, he received his datukship from Yang Ketua Negeri Melaka. Today, he is the CEO of Kop Manta Berhad in KL. It's wholly owned by Koperasi PDRM. Datuk Wan Nazri made a legacy not only in Malaysia, but in the Holy Land as well. He truly made our country proud. Follow me for more Malaysian success stories. Hampa nak tahu tak, di sebalik kemegahan Menara Jam di Masjidil Haram ini, ada sosok-sosok anak tempatan yang menempah nama sebagai penyumbang bakti dalam projek pembinaan Menara Jam ini. Salah seorang daripadanya ialah Datuk Wan Nazri Wan Arya, seorang lepasan jurusan universiti di Jerman. Beliau terlibat dalam menghasilkan rekaan pelan tingkat teratas menara tersebut yang akhirnya menjadi kebanggaan rakyat Malaysia. Kalau hampa semua nak tahu, menara ni setinggi 601 meter dan terletak betul-betul di hadapan Masjidil Haram. Merupakan yang tertinggi dan terbesar di dunia, iaitu 3 kali ganda lebih besar berbanding menara jam di London. Datuk Wan Nazri juga berkongsi pengalaman selalu ulang-alik dari Jerman ke Arab Saudi selama 8 tahun. Namun masih ada 14 orang hero Malaysia di sebalik pembinaan Menara Jam di Mekah ini. Kumpulan ini merupakan tunjang utama dan yang banyak mengorbankan serta membahayakan nyawa mereka bagi menggalas tugasan memasang komponen dan struktur bahan binaan di menara tersebut. Mereka ni berpengalaman lebih 10 tahun dan diiktiraf sebagai international climber. Bukan calon-calon orang ni. Mereka bukan sahaja menggalas tanggungjawab yang besar, malahan mempertaruhkan nyawa mereka sendiri apabila bekerja di paras ketinggian yang sungguh luar biasa. Semoga usaha dan pengorbanan mereka mendapat rahmat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan ganjaran di akhirat kelak. Sebagai rakyat Malaysia, saya sangat berbangga. Selamat datang ke bumi. Saudara, saya yakin kalau kita di Madinah, setiap kali kita nampak payung di pekarangan Masjid Nabawi, mesti kita akan teringat ke negara jiran kita. Kerana mereka lah yang bayar kos RM2,000 sehari untuk buka tutup payung je. Siapa jiran kita? Semestinya negara Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah yang wakafkan payung-payung tersebut. Tapi saudara, berbeza pula dengan ini. Apa ini? Setiap kali kita nampak menara jam ni, kita mesti akan berbangga dengan negara kita kerana mampu lahirkan produk engineer yang berjaya. Untuk pengetahuan saudara, orang Malaysia, orang Melaka yang menjadi salah seorang ketua bagi projek pembinaan menara jam ni. Dan hasil sentuhan beliau, menara jam ni berjaya diiktiraf sebagai the miracle of modern engineering in the world. Dan susulan kejayaan beliau, beliau dianugerahkan darjah pangkuan Sri Melaka membawa gelaran Datuk. Jadi saudara, siapa beliau ni? Saudara boleh cari siapa itu Wan Nazri Wan Arya. Dan sebenarnya ada lagi 14 orang yang terlibat dan semua ni bukan buruh biasa tau. Bukan hanya bancuh simen, pasang bata, tidak. Tapi mereka berjawatan besar. Paling penting, mereka ni membanggakan rakyat negeri Melaka. Sebab 11 dari 14 orang Melaka, selebihnya dari Kelantan dan Selangor. Tahniah orang Melaka. Hebat. Mendunia orang Melaka. Wow, wow, wow. Masya Allah. Subhanallah. Tahniah dan mendunia orang Melaka. Orang Melaka, silahkan komen dekat bawah. Kalian pastinya bangga dengan pencapaian orang Melaka. Engineer mendunia ini, geng. Wah, Ikinya nggak sangka juga, geng, kayak gitunya. Ya, setahu Ikinya, Ka'bah dan lain bangun-bangunannya itu dibuat sama orang engineer atau Mbak Turki, ya yang paling terkenal Jerman, ya kayak gitu ya. Jerman, Turki, dan Oman dan lain sebagainya gitu. Tapi tidak, geng. Engineer ini dibina oleh orang Malaysia, yaitu orang Melaka. Syok Ikinya lihat dari, geng. Sampai syok kayak gitu ya. Ikinya baru lihat, wah, kayak gitu. Ini, wow, beneran kah? Ternyata, Masya Allah. Luar biasa ya orang Melaka yang mendunia, geng ya. Kirain tadi jiran kita, kayak gitu ya. Ikinya, wah, jiran. Berarti Indonesia udah membayar ini. Ternyata tidak. Ternyata negara Brunei, geng. Aduh. Nah, mau bangga juga. Ternyata bukan.
Oke, gak apa-apa, geng. Tapi kita juga bersyukur juga buat orang-orang Malaysia, buat rakyat Malaka juga. Wah, pasti kalian sangat bangga dengan pencapaian hal ini ya, geng. Dan buat orang Malaysia pasti kalian bangga yang pernah datang ke Mekah ataupun yang sudah berhaji ataupun yang sudah umroh ke Mekah. Pasti kalian ada satu sentuhan cantik lah ataupun manis lah di Arab Saudi kayak gitu ya, geng ya, ataupun di tepatnya di Mekah. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga video ini kalian suka. Semoga video ini kalian terhibur juga ya, geng ya. So, ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye bye.